Allah. Dan doa berkaitan apa? Nanti kita akan bincang doa yang terkandung dalam Al-Quran yang kita nak, insya-Allah moga-moga dapat kita amal sebagai kita kata panduan kita. Ya, masya-Allah. Ya, satu surah dan satu doa insya-Allah. Ya, dan subhanallah tuan-puan sekalian yang dah bersama-sama dengan kita ataupun yang dah join, jadi mungkin sambil-sambil menunggu jemaah yang lain untuk masuk, ya. Jom kalau ada berdekatan dengan kita untuk kita ambil mushaf Al-Quran. Kita ambil mushaf Al-Quran sebentar. Dan kita lihat dalam surah Al-Ankabut. Surah Al-Ankabut insya-Allah. Okey, kita akan lihat nanti beberapa ayat dalam surah ini. Ya, jadi tuan-puan, sambil-sambil kita menunggu yang lain atau kita sebelum nak mula insya-Allah. Ya, jom kita ambil mushaf Al-Quran. Surah Al-Ankabut insya-Allah kita akan tengok ayat 28 hingga ayat 30. Ayat 28 hingga ayat 30 insya-Allah. Kita akan buat apa hari ini? Insya-Allah kita akan tadabbur surah, tadabbur ayat. Kita akan lihat juga terjemahan dan juga barulah nanti kita akan tengok apa doa yang terkandung dalam ayat yang kita bincangkan ini insya-Allah. Baik. Surah Al-Ankabut, kalau dalam mushaf Al-Quran kita akan rujuk pada ayat 28 hingga ayat 30, muka surat 399. Baik, insya-Allah. Dan jom kita lihat, subhanallah, siapa yang dah bersama, kan? Kita boleh mula dulu. Kita lihat pada ayat yang pertama. Kita lihat pada ayat yang pertama, kita akan tengok pada surah Al-Ankabut ayat yang ke-28 terlebih awal. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. Kita lihat pula sambungan pada ayat yang seterusnya insya-Allah, ayat 29. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين قال رب انصرني على القوم المفسدين. Sadaqallahul Azim. Baik, ayat apa yang kita baca sebentar tadi, yang mungkin baru berserta dengan kita yang bersama-sama. Kita tengok kepada surah Al-Ankabut ayat 28 hingga ayat 30 tuan-puan sekalian. Ya, insya-Allah. Dan kita lihat pada ayat 28 yang saya dah bacakan awal tadi. Walutan, dan Lut. Idh qala, tatkala dia berkata, liqaumihi, kepada kaumnya, yakni kaum Sodom. Innakum, sesungguhnya kamu, latatuna al-fahishata, benar-benar melakukan perbuatan keji, iaitu perbuatan homoseksual, suka sesama jenis, melakukan hubungan seksual sesama jenis, lelaki sesama lelaki. Ma sabaqakum, tidak, yakni ada yang mendahului kamu, biha, dengannya, min, daripada ahadim minal alamin, seorang pun daripada al-alamin, seluruh alam ini termasuk manusia dan jin. Dalam arti kata, dalam ayat 28 ini, ketika mana Nabi Lut, ketika zaman Nabi Lut, kaum-kaumnya yang melakukan kesalahan ataupun disebutkan dalam ayat ini, la ta'tunal fahishata, melakukan perbuatan keji, melakukan perbuatan dosa maksiat, yang keji yang disebutkan yang sangat-sangat teruk.
Kerana apa? Sebab kita kata tidak selari dengan fitrah manusia yang sebenarnya. Ya, fitrah manusia, lelaki tertarik kepada wanita, wanita tertarik kepada lelaki, tetapi tidak berlaku pada ketika ini. Maka disebutkan fahishata, perbuatan yang sangat-sangat keji, kerana tak pernah pun berlaku, ya, pada sebelum tersebut, ya, pada zaman-zaman sebelumnya, ya, pada orang-orang ataupun makhluk-makhluk yang sebelumnya tidak ada. Maka disebutkan ahadim minal alamin, maka tak ada pun daripada seorang pun, ya, yang mana sebelumnya yang berada di seluruh alam ini, termasuk manusia dan jin, ya, yang termasuklah umat-umat yang sebelumnya, tidak ada yang pernah melakukan perkara yang sama. Dalam arti kata, dalam ayat awal ini disebutkan bahawa ketika itulah, zaman itulah, waktu itulah sahaja yang sebelumnya tidak pernah berlaku dosa, kesalahan yang sama, ya, tak pernah lagi orang lakukan, tak pernah lagi mana-mana kaum, ya, mana-mana umat yang melakukan, ya, maka itu adalah disebutkan satu perbuatan yang sangat keji. Dan kita lihat pada ayat sambungan surah Al-Ankabut ayat 29, disebutkan ainnakum, apakah sesungguhnya, yakni kamu, ataupun apakah sesungguhnya kamu, kum, la ta'tuna rijala, mendatangi lelaki ataupun mendatangi orang-orang lelaki, wa taqta'una as-sabila, dan kamu menghalang as-sabil, jalan penduduk, wa ta'tuna, dan kamu mengerjakan fi danikumul munkar, dan di tempat pertemuan kamu perbuatan-perbuatan munkar. Ya, dalam ayat ini ada juga disebutkan bahawa, ya, bila mana, ya, lihat tadi pada ayat yang awal disebutkan bagaimana kaum Lut, ya, mereka melakukan hubungan songsang, hubungan salah keji yang tidak pernah dilakukan sebelumnya oleh kaum-kaum atau umat-umat yang sebelumnya. Dan disambung pada ayatnya, apakah sesungguhnya kamu mendatangi kaum lelaki, ya, mendatangi orang-orang lelaki dengan tujuan mengganggu, dengan tujuan kita sebut tadi, ya, bila kata hubungan sesama jenis, tertariknya dengan hubungan orang yang sama jantina, ya, dan juga menghalang jalan. Menghalang jalan dalam arti kata mereka melakukan kita kata gangguan, ya, sabil, ya, di jalan-jalan, gangguan yang disebutkan juga, ya, gangguan ini dalam aspek menyamun, mengganggu, merompak, ya, mengganggu jalan. Wa ta'tuna fi nadikumul munkar, dan juga mengerjakan perbuatan-perbuatan keji mungkar pada tempat-tempat pertemuan. Ya, disebutkan tempat pertemuan ini boleh jadi kita kata kalau zaman sekarang seolah-olahnya macam satu tempat maksiat, kelab malam dan sebagainya. Ya, tempat pertemuan yang dilakukan kemungkaran-kemungkaran. Ya, maka dalam ayat ini nak sebutnya, subhanallah, berhimpunnya perkara-perkara mungkar, berhimpunnya perkara-perkara dosa yang dilakukan oleh kaum Nabi Lut. Ya, bagaimana Allah rakamkan yang disebutkan dalam ayat ini supaya kita, umat-umat yang akhir ini, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, disampaikan dengan ayat ini sebagai untuk kita belajar sesuatu. Bagaimana Allah himpunkan dalam satu ayat ini perkara-perkara mungkar, perkara-perkara salah yang dilakukan oleh umat yang terdahulu. Dan disebutkan famakana, maka tidak ada jawaban qaumihi, kaumnya, illa, kecuali ataupun melainkan, an qalu, sesungguhnya mereka mengatakan, qalu tina bi'azabillah, datangkanlah kepada kami dengan azab Allah. Subhanallah. Kalau kita lihat pada ayat yang sebelumnya, bagaimana, ya, surah Al-Ankabut ayat 29, bagaimana dalam ayat awal tadi disebutkan, ya, perbuatan-perbuatan mungkar yang berkumpul, yang dilakukan bukan satu, bukan dua, tetapi lebih daripada itu oleh kaum Nabi Lut, ya, kaum Sodom, yang mana mereka ini dah diberikan peringatan, dah diberikan nasihat, diberikan ajakan kebaikan, ataupun kita kata melakukan perkara amar ma'ruf nahi mungkar, dah dilakukan.
ya, dah diajak kepada dakwah, ya, kebaikan. Tetapi apa yang mereka jawab, apa yang mereka kita kata balas ataupun respon, ataupun apa yang mereka bagi tahu semula bila mana dinasihatkan tentang perkara dosa, perkara mungkar, itu perlu dijauhkan, itu bukan selari dengan fitrah dan sebagainya, mereka menjawab, maka datangkanlah kepada kami bi'azabillah, dengan azab Allah. Maka dalam arti kata mereka menolak, mereka tidak mahu mendengar, mereka tidak mahu menerima, malah mereka tidak mahu merubah. Sebab itu subhanallah, ya, ada orang yang bila dia diberikan nasihat, diberikan teguran, paling-paling tidak dia boleh mendengar, ya, ataupun kalau dia tak nak dengar pun paling tidak dia buat tak tahu. Tetapi dalam arti kata, dalam ayat ini mereka bukan setakat tidak mahu mendengar, tidak mahu menerima, tidak mahu merubah, malah mencabar, ya, dalam arti kata mencabar pula, ya. Sebab itu disebutkan mereka menjawab, datangkanlah azab daripada Allah kepada kami. Ya, subhanallah. Jadi bila diserukan, ya, buatlah kebaikan, perkara ini perkara-perkara salah, buatlah kebaikan, perkara ini perkara mungkar, ya, taatlah kepada Allah, berimanlah kepada Allah dengan sesungguhnya, maka malah mereka menolak dan mereka mengatakan mereka tak nak ikut, mereka nak melakukan apa yang mereka dah buat sekarang ini, ya, dan mereka mencabar, ya, dengan mengatakan datangkanlah azab Allah. In kunta, jika kamu adalah minas sadiqin, termasuk orang-orang yang benar. Ya, jadi cabaran ini ataupun kita kata satu bentuk penolakan, ya, daripada kaumnya ini, ya, merupakan satu buat diri kita juga sebenarnya, ya. Ada tak berlaku perkara ini, perkara yang ketika zaman Nabi Lut berlaku ketika zaman kita. Dan macam kita sebut juga awal tadi, tuan-puan sekalian yang mungkin baru bersama kita ketika ini kita sedang tadabbur surah Al-Ankabut ayat 28 hingga ayat 30. Dan insya-Allah selepas hujung nanti kita akan lihat apa doa yang ada terselit, ataupun apa doa yang ada dalam ayat yang sedang kita tadabbur ini. InsyaAllah moga-moga ayat ini ataupun doa ini boleh menjadi pegangan buat kita bersama, insyaAllah, ya. Baik, itu dalam ayat 29, ya, bagaimana penolakan demi penolakan, dan mereka berani untuk mencabar. Dan apa yang berlaku kita lihat, ya, dalam ayat yang seterusnya. Qala Rabbi, dia ataupun Lut, ya, Nabi Lut berkata, ataupun Nabi Lut berdoa, Rabbi, ya Tuhanku, ya, Rabbing surni, ya Tuhanku, tolonglah aku, alal qaumil mufsidin, ke atas kaum yang membuat kerosakan. Subhanallah, Masya Allah, ya. Jadi macam kita sebut tadi, ada satu doa kan dalam apa yang kita nak tadabbur, apa yang kita bincang. Maka inilah doanya, ya, dalam surah Al-Ankabut ayat yang ke-30 ini, tuan-puan sekalian, ya. Ini adalah doa Nabi Lut agar mendapat pertolongan daripada Allah terhadap golongan-golongan yang ingkar, golongan-golongan yang menolak, golongan-golongan yang tidak menerima kebaikan. Jadi subhanallah, dalam arti kata, tengok bagaimana Nabi Lut berdoa, Rabbi, wahai Tuhanku, tolonglah aku, yakni dengan menimpakan azab atas golongan yang membuat kerosakan itu, ya, yang membuat kerosakan. Jadi dalam arti kata subhanallah, ya, kerosakan, orang yang buat kederhakaan, orang yang tidak taat, orang yang malah, ya, bila mana dia bukan setakat tidak taat, tetapi dia mengajak orang-orang ramai, orang lain untuk melakukan kederhakaan ataupun kemungkaran. Sebab itu subhanallah, bila kita rasa kita kan duduk dalam kelompok, duduk dalam golongan orang-orang yang mungkin kita rasa, ya Allah, tak kuatnya, masya-Allah, iman kita, diri kita, ya, untuk berhadapan di sana dosa, di situ maksiat, ya, di depan mata ada perkara-perkara mungkar, apa yang kita dengar ada perkara-perkara dosa, maka sekeliling kita ini sedang berjuang dengan cara kita untuk kita dapat redha Allah, berjuang untuk kita tidak terjebak juga dengan dosa-dosa yang berlaku di sekeliling. Sebab itu seandainya kita sedang berada dalam kelompok-kelompok yang mana kita tak boleh nak berpindah, kan. Sebab itu dalam satu kisah bagaimana disebutkan
Kalau tuan-puan biasa dengan kisah ini dalam satu hadis bagi Nabi Muhammad SAW, ya, mengkhabarkan tentang satu kisah, ya, bagaimana seorang pemuda yang telah membunuh 99 orang. Subhanallah. Bila dia pergi kepada ahli abid, orang yang beribadah, ahli abid kata tidak ada dan tidak layak untuk dia bertaubat, maka dia bunuh orang yang beribadah tadi ataupun ahli abid, ya, orang yang kuat beribadah tadi. Maka cukuplah genap 100 orang yang dia bunuh. Maka dia pergi pula kepada seorang alim, orang yang berilmu, ya, kerana dalam hati fitrahnya tetap nak berubah, dalam hati fitrahnya tetap nak menuju kepada kebaikan. Tetapi ya, dia perlukan kita kata rujukan. Dia tanya. Maka yang kedua kalinya dia tanya kepada seorang yang alim, orang yang berilmu, ya, adakah lagi peluang untuk dia bertaubat selepas mana dia membunuh 100 orang sebelumnya? Maka apa yang disebutkan, ya, bila mana nak bertaubat, ruang taubat itu sentiasa terbuka untuk dia. Dan apa antara pesanan dalam yang kita sebut dalam cerita ini ataupun dalam hadis ini yang Nabi khabarkan adalah ketika mana disebutkan tentang dia ini boleh lagi bertaubat, walaupun banyak mana dosanya, walaupun banyak mana pun, Allah bagi lagi ruang-ruang untuk dia bertaubat, dan dengan syarat dia perlu keluar daripada mana tempat ataupun mana daerah yang dia berada sekarang ini yang penuh dengan kerosakan, dan berpindahlah kepada satu daerah yang baru, yang lebih banyak kebaikan, yang lebih banyak orang-orang yang beriman dan beramal kepada kebaikan. Subhanallah. Dalam arti kata, diminta untuk berpindah, keluar daripada kepompong tempat, ya, yang mana banyak kerosakan, keluar kepada daerah yang ada kebaikan. Maka itu dalam hadis ini menyebutkan, ya, kalau kita nak bertaubat, kita nak melakukan kebaikan, kita perlu melakukan penghijrahan, ya, dari sudut jiwa kita, fizikal kita. Dan sebab itu dia sebut perlu berpindah atau keluar ni. Contoh ni macam mana? Saya ada satu klien, ya, tuan-puan sekalian. Saya mengendalikan sesi kaunseling syar'i, ya, di JAKIM. Dan antara satu klien yang pernah saya kendalikan adalah seorang pelatih ataupun seorang yang pernah kita kata ada pengalaman ataupun ada sebelumnya, ya, penagihan dadah lah, ya, berkaitan dengan penyalahgunaan barang terlarang dadah. Dan apa yang disebutkan, ya, bila dia nak berubah, bila dia dalam rawatan, dia nak keluar daripada ketagihan dadah, maka apa yang berlaku bila dia dah pergi intervensi, bila dah pergi rawatan, dah pergi macam-macam, dan dia dah semakin pulih daripada penagihan dadah tersebut, ya, daripada ketagihan dadah. Maka bila dia balik ke rumah dia, bila dia balik ke kampung dia, apa yang berlaku? Dia kata dia tidak boleh, kan, bila dia pergi contohlah daripada rumah dia nak pergi kedai, kan, tempat laluan tersebut adalah laluan-laluan yang dia biasa, kan, dia kata, oh, inilah laluan yang dulu dia lalu untuk pergi menagih dadah sebagai contoh. Ataupun pergi pula dekat satu kedai, jumpa pula kawan-kawan dia yang lama yang dulu adalah kawan-kawan yang menagih dadah. Ataupun pula pergi dekat satu jalan, satu lorong, inilah lorong, inilah tempat yang dulunya kat sana tu adalah tempat dia dan kawan-kawan dia menagih dadah. Maka subhanallah, dia kata bila dalam keadaan tersebut, dia dalam rawatan, dalam usaha untuk keluar daripada ketagihan dadah tersebut, maka apa yang berlaku, dia kata bila dia duduk dekat kawasan yang sama, dekat tempat yang sama, dia tak boleh untuk melupakan, kan, melupakan ataupun dia ada trigger, dia ada satu perasaan yang kalau lalu, kalau jumpa dengan orang-orang yang pernah ada, ya, kaitan dengan dadah dan sebagainya, dia akan rasa mudah untuk kembali semula, ataupun kita panggil relapse, untuk kembali semula menagih dadah. Maka apa yang berlaku, inilah kita sebut, kalau betul-betul nak berubah, betul-betul untuk kita kata menjadi orang yang baru, menjadi orang yang lebih baik, maka kalau tempat tersebut tidak membantu kita untuk menjadi baik atau berubah kepada kebaikan, maka berpindahlah kepada satu tempat yang lebih baik. Maka apa yang berlaku, dia berpindah, tuan-puan, daripada duduk kat kampung yang sebegitu, dia berpindah keluar. Dan alhamdulillah, masya-Allah, ya, la haula wala quwata illa billah, akhirnya dia dapat dan berjaya melepaskan diri dia, ya, daripada ketagihan dadah sepenuhnya. Ini antara usaha dia, bersungguh-sungguhnya dia untuk keluar daripada benda-benda yang merosakkan, kerosakan untuk dirinya, jiwanya, akalnya, agamanya dan sebagainya. Ya, sebab itu bila kita sebutkan tadi, ya, kalau kita
tak mampu. Kalau dalam aspek tadi dia rasa dia boleh nak keluar, dia berpindah. Tapi ada setengah orang yang dia duduk dalam keadaan kerosakan, kemungkaran sekelilingnya, dan dia rasa dia tak mampu nak keluar. Kalau nak keluar pergi mana? Nak duduk mana? Sebagai contoh. Ya, inilah rumah yang ada. Ya, kalau keluar untuk berpindah mungkin kos yang lain dan sebagainya, maka bagaimana? Ini. Jom ya, untuk kita kuatkan dalaman kita, jiwa kita. Moga-moga kita doa dengan doa yang diajarkan dalam Al-Quran ini. Dalam surah Al-Ankabut ayat 30, bagaimana doanya, doa Nabi Lut ya, kepada Allah Azza wa Jalla, supaya untuk kita nak mendapat pertolongan Allah. Ya, kita nak Allah bantu kita daripada apa? Daripada kerosakan, daripada terpengaruhnya kepada golongan-golongan yang suka merosakkan, suka derhaka ataupun suka melakukan dosa dan maksiat. Jadi subhanallah, apa pun kita minta doa pada Allah, Allah yang menjaga hati kita, Allah yang membolak-balikkan hati kita. Jadi sekali lagi tuan-puan sekalian, doanya doa apa? Kan kita tadabbur tadi adalah surah Al-Ankabut ayat 28 hingga 30. Jadi doa itu adalah doa yang pada ayat yang ke-30. Doanya tak panjang pun, kalimahnya sangat pendek. Hanya ada 5 saja kalimah dalam satu ayat untuk doa ini. Jadi insyaAllah sama-sama kita amal. Apa sekali lagi kita doa? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi surni alal qawmil mufsidin. Ya, sekali lagi. Rabbi surni alal qawmil mufsidin. Maksudnya, wahai Tuhanku, tolonglah daku terhadap kaum yang melakukan kerosakan. Dalam arti kata, kita minta tolong pada Allah, minta tolong supaya Allah jaga hati kita supaya tidak terpengaruh dengan kerosakan yang berlaku di sekeliling. Kita minta tolong pada Allah supaya anggota kita tidak rasa tergerak untuk melakukan kerosakan seperti apa yang berlaku di sekeliling. Dan kita minta tolong pada Allah supaya Allah jaga hati kita, supaya hati kita rasa tak suka, benci dengan apa kerosakan dan kemaksiatan yang berlaku di sekeliling. Jadi subhanallah, masya-Allah, la haula wala quwata illa billah. Moga-moga Allah jaga diri kita sepenuhnya. Jadilah kita tuan-puan, saya yang berkata-kata apatah lagi, seperti apa? Seperti seekor ikan. Masya-Allah. Ikan ni, kalau kita tengok ikan yang duduk di laut, masya-Allah, ya, ikan yang duduk di laut, dia duduk bertahun-tahun, duduk dalam tempoh yang lama, dalam laut yang masin, air yang masin, ya, subhanallah. Tetapi apa yang ada di persekitarannya, apa yang ada di sekelilingnya itu tidak sama sekali mempengaruhi dia. Kan, kenapa? Sebab ikan tu bila kita tangkap, kita nak makan, dia jadi tawar juga, kan? Jadi kita kena tambah garam juga sendiri untuk dia masin. Tidaklah kita kata mentang-mentang dia duduk dekat air yang masin, air laut, kita tangkap dia terus jadi masin. Tidak. Maka kita nak kata apa? Bagaimana seekor ikan ini mengajar kita supaya tidak perlu untuk kita mudah-mudah terpengaruh dengan apa yang berlaku di sekeliling. Tapi ala kulli hal, kita pun menyebutkan tentang ini bukan mudah juga sebenarnya. Sebagai seorang manusia, bila kita dah duduk dalam tengah-tengah kelompok yang sebegitu, sebenarnya bukan mudah. Tapi kalau ada orang yang dia berusaha untuk tidak menjadi seperti itu, berusaha untuk keluar daripada daerah-daerah kerosakan itu, maka subhanallah, tabarakallah, itu adalah satu penghijrahan yang terbesar. Dan ulama' kata apa? Hijrah yang terbaik adalah bila mana kita hijrahkan diri kita keluar daripada kepompong dosa, kepompong maksiat, kepompong keburukan kepada satu tempat, satu daerah yang lebih baik, iaitu perkara-perkara kebaikan, amal salih dan ketaatan yang kita lakukan kepada Allah Azza wa Jalla. Masya Allah. Jadi moga-moga tuan-puan, di mana pun kita berada, bagaimanapun keadaan sekeliling kita, moga-moga ianya sama sekali tidak mempengaruhi kita. Dan kita lah perlu dan usaha untuk
mencari kan siapa sekeliling kita yang baik, yang soleh, yang solehah, bai'ah solehah yang macam mana yang kita nak. Ya, maka kita yang keluar cari. Ya, kalau rasa kita nak jadi lebih baik, maka duduk dengan orang-orang yang baik-baik, insya-Allah. Kerana orang yang soleh-solehah, apa yang disebut, apa yang diucap, semua adalah untuk ingatkan kita kepada kebaikan dan kebesaran Allah Azza wa Jalla. Orang yang soleh-solehah, bila kita duduk padanya, kita akan dapat nasihat demi nasihat, peringatan demi peringatan yang menyebabkan kita teringat supaya tidak melakukan dosa dan teringat untuk terus mendekat kepada Allah Azza wa Jalla. Moga-moga insya-Allah. Ya, dan sebab itu sama-sama kita bukan saja nak jadi soleh, jadi orang baik, tetapi kita nak jadi muslih, nak mengajak orang kepada kebaikan. Jadi subhanallah, moga-moga kita amalkan doa tadi, Rabbi nsurni 'alal qaumil mufsidin, insya-Allah. Ya, sangat ringkas doa ini, moga-moga kita amalkan dalam keadaan-keadaan. Moga-moga dalam hati kita rasa mudah bolak-balik, dalam hati kita mudah untuk terikut-ikut perkara-perkara keburukan. Minta pada Allah, biar Allah jaga kita sebaik-baik penjagaan. Kerana apa? Kadang-kadang kita nak jaga hati kita sendiri pun kita rasa kita tak mampu. Ya, walaupun hati ini dalam tubuh ataupun dalam jasad kita. Maka minta pada Allah supaya ya Allah, Engkaulah yang memiliki hati ini. Ya Allah, Engkaulah yang maha memegang hati ini. Ya Allah, Engkaulah yang maha menjaga hati ini. Maka jagalah yang sebaiknya. Kami serahkan, aku serahkan segalanya, hatiku, urusanku, kehidupanku kepadamu ya Allah. Kan, jadi kita minta dan serah pada Allah. Moga-moga Allah akan jaga yang terbaiknya, insya-Allah. Jadi subhanallah, ini antaranya supaya kita dapat sesuatu daripada tadabbur surah Al-Ankabut ayat 28 hingga 30, insya-Allah pada pagi ini. Dan satu doa yang saya tinggalkan, insya-Allah tuan-puan. Dan ada soalan ke? Tak ada soalan kot ya. Dan sekiranya kan, subhanallah, terima kasih kepada Puan Hasna, Tuan Salman, masya-Allah. Okey, Tuan Arusmin, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi, dan sahabat-sahabat kuliah subuh. Ya, Tuan Rosli, subhanallah. Ya, Tuan Zakaria, Tuan Zulkifli, Tuan Idrus, dan semua yang lain yang bersama-sama dengan kita semenjak awal tadi, insya-Allah. Dan alhamdulillah, semua alhamdulillah, ya, moga-moga kita beramal dengan kebaikan. Jelas seperti seekor ikan, ya, seperti seekor ikan yang tidak dipengaruhi oleh orang sekeliling, tetapi dia berusaha untuk menjadi yang lebih baik, ya, menjadi yang terbaik pada pandangan Allah Azza wa Jalla, insya-Allah. Jadi saya rasa cukup untuk setakat hari ini. Moga-moga kita beramal dengan apa yang kita dapat bersama-sama, insya-Allah. Dan moga-moga tuan-puan, kita lalui hari ini dengan lebih baik. Kita lalui hari ini dengan lebih banyak bersyukur kepada Allah. Syukurlah dengan nikmat-nikmat yang kadang-kadang kita tak perasan, iaitu nikmat iman, nikmat amal, nikmat kita boleh beramal, itu pun satu nikmat. Ya, nikmat Islam, ya, nikmat keamanan, nikmat segala kenikmatan yang kita ada, kesihatan. Dan moga-moga dengan syukur itu Allah akan tambah dengan banyak lagi kebaikan, insya-Allah. Jadi terima kasih semuanya, dan insya-Allah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.